Salam sejahtera Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Sekarang yang heboh diperkatakan di seluruh media sosial adalah tentang satu artikel yang memang panas. Najib perlu masuk penjara. Najib perlu masuk penjara. Iaitu satu laporan daripada Asia Times yang mengatakan bahawa Tok Mat Hassan dalam satu wawancara, isi tersirat daripada Tok Mat Hassan mengenai hukuman penjara Datuk Seri Najib Tun Razak, iaitu Najib perlu masuk penjara. Tetapi selepas itu tuan-tuan dan puan-puan, dinafikan. Tetapi akhirnya Asia Times telah mendedahkan rakaman original audio wawancara di antara Tok Mat Hassan dan juga Asia Times. Dan tuan-tuan dan puan-puan, tiba-tiba keluar pula satu artikel daripada Malaysia Kini, Najib perlu masuk penjara, cerita panas bodoh Asia Times, kata Puat Zarkarsi. Jadi, apa yang bukan cerita bodoh? Takkan Najib tak masuk penjara? Takkanlah Najib tak perlu masuk penjara walaupun dia sudah dijatuhi hukuman penjara 12 tahun penjara, 210 juta denda. Saya fikir kalau Najib didapati bersalah di Mahkamah Persekutuan nanti, tak lama lagi, mau tak mahu, walaupun siapapun yang berkuasa, sama ada UMNO, BN atau Pakatan Harapan ataupun Perikatan Nasional, Najib tetap perlu masuk penjara. Dia tidak ada pilihan. Kerana negara kita negara berdaulat. Nothing is above the law. Tak bolehlah. Walaupun dia besar manapun, kalau didapati bersalah di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur, Mahkamah Rayuan, sudah ada 4 hakim yang bersetuju bahawa Najib Razak memang bersalah. Malah di dalam penghakiman di hakim, hakim di Mahkamah Rayuan mengatakan Najib memang bersalah dan duit yang dia pakai itu tidak ada pun kepentingan untuk negara Malaysia. Malah memalukan negara di Sarentero dunia. Sekarang ini seluruh dunia dah tahu bahawa Najib bersalah. Malahan rakan-rakan Subahat Jolo, rakan-rakan Subahat Jolo juga sudah dipenjara di negara-negara Arab. Malah di United States of America, Roger Ng sudah dipenjara. Takkan Najib tak boleh dipenjara? Apa sebab Najib tak boleh dipenjara? Jadi kalau betul Tok Mat Hassan cakap benda tu, saya setuju, baguslah Tok Mat Hassan berani untuk kata. Tapi dia nafikan dan dia kata out of context. Tetapi Asia Times telah keluarkan rakaman tersebut, tuan-tuan dan puan-puan. Rakaman tersebut menyebut bahawa memang tak mau tolong Najib. Kalau dia perlu masuk penjara, masuk penjara lah. Itu memang betul, tahniah. Yang ini saya suka. Tetapi ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, iaitu Muhammad Puat Zarkarsi, mempertahankan kenyataan daripada timbalan Presiden UMNO, Muhammad Hassan, bahawa Najib Razak perlu masuk penjara terlebih dulu jika mau mendapatkan pengampunan. Jadi, apa yang betul? Takkan ini tak betul pula. Bagaimanapun, kata Muhammad Puat, pandangan Muhammad telah diputar belit oleh Asia Times, menimbulkan cerita panas bodoh. Kesian Asia Times. Jelas Muhammad Puat, apa yang berlaku, Najib tidak mahu memohon pengampunan dan mahukan perbicaraan yang adil dijalankan terhadapnya. Kata dia, logiklah apa Mat Hassan cakata, Najib perlu masuk penjara kalau dia mahu minta pengampunan. Isunya, Najib tidak minta pengampunan. Najib mahu perbicaraan yang betul, yang adil, belum habis lagi, kata Puat Sarkasi. Tambahnya lagi, Najib tidak pernah minta pengampunan. Tidak ada kenyataan dari Najib. Tidak ada rekod Najib mohon di mahkamah. Bahkan, tidak ada surat kepada Yang di-Pertuan Agung minta pengampunan. Tetapi Asia Times menggunakan logik masuk penjara itu sebagai bahan cerita yang dispin untuk buat cerita panas bodoh. Katanya dalam satu hantaran di Facebook hari ini. Semalam, wartawan Asia Times, Nick Kochan, mempertahankan wawancaranya dengan timbalan Presiden UMNO itu berikutan dakwaan bahawa laporannya mengambil kenyataan Muhammad di luar konteks. Katanya di Twitter, kami tetap dengan laporan kami. Bersama dengan pautan untuk memuat turun rakaman audio daripada wawancara itu. Dia siap bagi laporan. Dia siap bagi attachment. Attachment itu ialah
satu interview ataupun wawancara. Wawancara dengan Najib Razak dan Asia Times. Bercakap kepada Malaysia Kini, Coach Chan mengesahkan rakaman itu adalah sahih dan berkata Muhammad sedar wawancara itu dirakam. Dalam pada itu, Muhammad Puat berkata adalah tidak munasabah jika Najib meminta pengampunan sedangkan perbicaraan masih berjalan. Tidak munasabah Najib minta pengampunan. Perbicaraan Najib masih berjalan termasuk isu Hakim Nazlan ada conflict of interest. Anwar memang memang minta pengampunan. Dia dalam penjara. Nak keluar kena minta ampun. Minta ampun bermakna mengaku salah. Najib mahu perbicaraan adil. Tidak minta ampun pun katanya lagi. Tak apa, memang betul lah. Tapi kalau Najib kalah di Mahkamah Persekutuan, di sanalah kita tengok berapa lama Najib akan tiba-tiba buat mohon pengampunan. Anwar Ibrahim berapa tahun dia di dalam penjara baru dia minta mohon pengampunan. Kita tengoklah nanti. Kita tengok nanti berapa lama kalau Najib masuk penjara, berapa lama dia tahan di penjara dan minta pengampunan. Lepas itu macam mana pula dengan Zahid Hamidi, Rosma Mansur, Bung Mukhtar dan ramai lagi kelas di mahkamah. Okey. So kita berdua yang baik-baik, yang berlaku. Dan hari ini dah masuk bulan Julai. Tak lama lagi bulan Ogos ini. Kita akan lihat, kita akan dengar keputusan dari pengamat daripada Mahkamah Persekutuan tentang Najib Razak. Kita akan lihat nanti 21 hari bulan Julai ini sama ada mahkamah akan menerima permohonan Datuk Seri Najib Tun Razak untuk dia dibantu, ditolong daripada Queen Council daripada United Kingdom. Kalau Queen Council ditolak, habislah sebab tinggal Muhammad Syafiq Abdullah sahaja. Tapi itu pun Muhammad Syafiq Abdullah sudah mengaku bahawa semua ini terlalu rumit bagi dia dan dia kata sendiri bahawa kes ini tak ada peguam di Malaysia yang lebih pandai daripada Jonathan Laidlaw. Sampai Majlis Peguam Malaysia memberikan statement sebenarnya ada lebih daripada 20,000 peguam di Malaysia yang lebih layak. Lepas tu di mahkamah juga dikatakan peguam-peguam di Malaysia malah Tan Sri Syafiq Abdullah lebih layak, lebih pandai daripada Jonathan Laidlaw. Saya setuju. Kenapa perlu dipinggirkan orang Malaysia? Lama-lama kita sendiri juga yang kata kenapa Malaysia punya orang sendiri, rakyat Malaysia sendiri yang ditolak. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Kita jumpa lagi. Bye-bye.